Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid sehat dan sentiasa bersemangat untuk belajar. Saya Cikgu Atika, ejaan nama A-T-I-Q-A-H dari Sekolah SK Kuala Kubu Baru Selangor. Pada hari ini, murid-murid akan belajar Bahasa Melayu Tahun 5 bersama dengan saya. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, pastikan murid-murid memeriksa dan memakai alat bantu dengar. Jangan lupa pastikan buku kod tangan Bahasa Melayu dan buku teks Bahasa Melayu Tahun 5 ada bersama kamu. Baiklah, tajuk pengajaran kita pada hari ini ialah penjodoh bilangan. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah, yang pertama, murid-murid dapat mengenal pasti penjodoh bilangan di dalam ayat. Yang kedua, murid-murid dapat menggunakan penjodoh bilangan mengikut kesesuaian ayat. Sepanjang pembelajaran hari ini, murid-murid akan jumpa dengan 6 perkataan tentang penjodoh bilangan, iaitu yang pertama, orang; yang kedua, buah; yang ketiga, pucuk; yang keempat, helai; yang kelima, bilah; dan yang keenam, ekor. Di sebelah ini merupakan senarai kosakata sepanjang pengajaran kita pada hari ini. Senarai ini boleh digunakan oleh ibu bapa atau guru-guru bagi penilaian tahap penguasaan murid. Murid-murid, sebelum kita teruskan pembelajaran kita, jom ikut cikgu melakukan senaman jari. Regangkan jari seperti ini seketika. Sedia, mula. Sekarang, genggam jari anda seperti ini 10 kali. Sedia, mula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sekarang, rapatkan jari satu persatu pada ibu jari. Mula dengan jari telunjuk, jari hantu, jari manis dan jari kelingking. Kita ulang 3 set. Sedia, mula. Mudah, bukan? Baiklah, murid-murid. Kita teruskan
dengan pembelajaran kita. Kamu tahu apakah maksud penjodoh bilangan? Penjodoh bilangan ialah kata yang digunakan bersama-sama dengan kata bilangan untuk membilang kata nama konkrit seperti orang, haiwan, benda, tempat dan sebagainya. Mari kita lihat contoh-contoh penjodoh bilangan. Batang, bilah, biji, cucuk, orang, pucuk, buah, ekor, helai, kaki. Ada banyak lagi penjodoh bilangan yang ada. Tetapi pada hari ini, kita akan tumpukan pada 6 penjodoh bilangan. Mari kita baca bersama-sama. Penjodoh bilangan yang pertama ialah orang. Ejaan O-R-A-N-G. Orang. Penjodoh bilangan ini digunakan untuk mengira manusia. Contoh ayat, saya mempunyai 2 orang anak perempuan. Encik Hafiz merupakan seorang doktor gigi. Cikgu Nadia seorang guru yang baik hati. Cuba murid-murid bina 1 ayat menggunakan penjodoh bilangan orang. Pandai murid-murid. Sekarang kita lihat penjodoh bilangan yang seterusnya. Buah. Ejaan B U A H. Buah. Digunakan untuk mengira benda yang besar dan benda yang tidak mempunyai bentuk tertentu seperti kapal, negara, ombak, kuali, pulau, kotak, jambatan dan sebagainya. Contoh ayat, emak membeli sebuah kuali di kedai itu. Setiap keluarga
mengidamkan. Sebuah rumah impian. Aiman ke sekolah dengan menaiki sebuah bas. Apakah contoh ayat lain yang menggunakan penjodoh bilangan buah? Wah, hebat murid-murid. Mari kita lihat penjodoh bilangan yang ketiga pula. Pucuk. Ejaan P-U-C-U-K. Pucuk. Penjodoh bilangan ini digunakan untuk mengira benda seperti surat atau senjata api. Contoh ayat, polis terjumpa sepucuk pistol di dalam laci meja itu. Sufian menulis sepucuk surat untuk sahabatnya di luar negara. Sekarang cuba murid-murid bina ayat dengan menggunakan penjodoh bilangan pucuk. Wah, pandai murid-murid. Cikgu kagum dengan kamu. Baiklah, penjodoh bilangan seterusnya ialah helai. Ejaan H-E-L-A-I. Helai. Digunakan bagi membilang benda-benda yang nipis dan lebar seperti daun, kain dan kertas. Contoh ayat, saya ada 5 helai baju kemeja putih. Shima memberi 3 helai kertas kepada kawannya. Ibu menambah 2 helai daun pandan untuk menaikkan aroma nasi lemak. Cuba murid-murid beri 1 ayat yang menggunakan penjodoh bilangan helai. Ya, betul. Pandai murid-murid. Penjodoh bilangan yang kelima ialah bilah. Ejaan B-I-L-A-H. Bilah. Digunakan bagi mengira benda-benda yang tajam seperti parang, pisau, keris,
kapak, dan sabit. Contoh ayat, ibu memotong sayur menggunakan sebilah pisau yang tajam. Pak Abu menebang pokok di hadapan rumahnya dengan menggunakan sebilah kapak. Salim membeli 3 bilah gunting dari kedai itu. Bagaimana pula dengan penjodoh bilangan ini? Apakah ayat lain yang menggunakan penjodoh bilangan bilah? Betul. Mari kita lihat penjodoh bilangan yang terakhir. Ekor. Ejaan E K O R. Ekor. Penjodoh bilangan ini digunakan bagi mengira pelbagai jenis haiwan. Contoh ayat, saya ada memelihara 2 ekor arnab. Emak membeli 3 ekor ikan cencaru di pasar. Seekor gajah sedang memakan rumput. Bolehkah murid-murid beri 1 contoh ayat yang menggunakan penjodoh bilangan ekor? Pandai murid-murid. Baiklah, mari kita ulang semula penjodoh bilangan yang telah kita pelajari. Orang. Ejaan O R A N G. Orang. Buah. Ejaan B U A H. Buah. Pucuk. Ejaan P U C U K. Pucuk. Helai. Ejaan H E L A I. Helai. Bilah. Ejaan B I L A H. Bilah. Ekor. Ejaan E K O R. Ekor. Baiklah murid-murid, mari kita lihat gambar ini. Murid-murid suka kucing?
apakah penjodoh bilangan yang sesuai dengan kucing? Ya, betul. Pandai murid-murid. Penjodoh bilangan yang sesuai dengan kucing ialah ekor. Jadi, pada gambar ini ada tiga ekor kucing. Gambar seterusnya, rumah. Apakah penjodoh bilangan yang sesuai dengan gambar ini? Ya, betul. Penjodoh bilangan yang sesuai ialah buah. Sebuah rumah. Pandai murid-murid. Ini pula gambar apa? Ya, betul. Ini adalah gambar sabit. Apakah penjodoh bilangan yang sesuai untuk sabit? Betul. Penjodoh bilangan untuk sabit ialah bilah. Sebilah sabit. Murid-murid, sekarang mari sama-sama kita baca teks di sebelah ini. Teks ini juga ada di dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 5 jilid 1 pada muka surat 158. Mari kita mula membaca. Kalau di negara barat, seorang koboi akan memakai sebuah topi dan membawa sepucuk pistol yang disisipkan di pinggangnya. Koboi di sini pula memakai sigar yang diperbuat daripada sehelai kain yang dililitkan di kepala sambil membawa sebilah keris. Masing-masing menunggang seekor kuda yang dihias dengan hiasan yang berwarna-warni. Inilah keunikan masyarakat Bajau yang tiada di tempat lain. Bolehkah murid-murid cari apakah penjodoh bilangan yang ada di dalam teks tersebut? Sudah? Mari kita lihat satu persatu penjodoh bilangan yang ada di dalam teks tersebut. Yang pertama ialah seorang koboi. Yang kedua ialah
sebuah topi. Yang ketiga ialah sepucuk pistol. Yang keempat ialah sehelai kain. Ada lagi kah penjodoh bilangan di dalam teks ini? Ya, ada lagi. Yang kelima ialah sebilah keris. Dan yang terakhir ialah seekor kuda. Dapatkah kamu mencari kesemua dengan betul? Saya pasti kamu dapat mencari kesemua penjodoh bilangan yang ada di dalam teks ini. Tahniah murid-murid kerana dapat menjawab semua soalan dengan betul. Baiklah, murid-murid. Pengajaran kita hampir tamat. Mari kita ulang semula 6 perkataan yang telah kita pelajari hari ini. Pertama, orang. Kedua, buah. Ketiga, pucuk. Keempat, helai. Kelima, bilah. Keenam, ekor. Kepada ibu bapa atau guru-guru, sekiranya murid menguasai kemahiran di dalam senarai semak ini, sila tandakan dalam bulatan seperti di sebelah. Ada banyak lagi penjodoh bilangan yang murid-murid boleh pelajari. Banyakkan membaca dan sering bertanyakan pada guru sekiranya kamu tidak faham tentang penggunaan penjodoh bilangan mengikut kesesuaian ayat. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid dapat menggunakan penjodoh bilangan dengan baik dalam penulisan ayat. Terima kasih kerana mengikuti pengajaran pada hari ini sehingga habis. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.